So hello guys, it's me Harry from Wakaka Crew. So hari ni kita belajar air freeze, which is kita punya kaki ni bentuk, so kita panggil dia L kick. L kick. Go! Pada anda yang nak tahu bentuk L kick macam mana, apa itu L kick, itulah L kick. Nampak kaki belah kanan saya straight, kaki belah kiri bengkok macam ni. So bentuk dia L. Nampak tak bentuk L? Itulah dia panggil L kick, sebab L dah bentuk dia. Kick, kita kick macam kick. Kick. Kita sekarang nak warm up cara warm up dia. First, kita buatlah tangan kita warm up macam ni. So biar kita punya muscle stretch kat sini. And then next buat kat bawah. Muscle pun stretch kat sini. Tepi, masa dua-dua stretch. Sebab kenapa? Tangan ni hanya letak yang menampung berat badan kita dekat wrist. Wrist yang kena kuat. Kalau tak kuat, jadilah sajad. Lagi satu, shoulder. Kita warm up macam ni. Shoulder kita stretch. Kita pergi macam ni. And kenapa saya suruh stretch untuk shoulder? Kalau satu tangan, yang ni dia akan menampung berat juga. Yang buat kuatkan tangan, shoulder kita, bukan tangan yang ni. Bukan. Anda salah. Anda mesti macam mesti tangan ni kena kuat. Salah. Sebenarnya shoulder. Belajar satu tangan ni, jangan korang terus buat macam tu. Jangan. Kena handstand. Okay, bayangkan dinding kat sini. Korang handstand, dia badan korang sandar kat dinding. So korang boleh tahulah tangan mana yang kuat, tangan mana yang lemah. Biasanya tangan kanan lah kuat untuk lelaki. Lepas dah handstand kat dinding tu, kita handstand, try satu tangan macam ni. Sekali lagi. Macam ni. Handstand, angkat tangan. Handstand, angkat tangan. Kalau still lemah, kena buat balik dekat handstand dinding tu lama-lama. Buat benda tu macam daily routine. Kalau contohlah tak kuat, tiba-tiba macam ni, jatuhlah. Jangan jatuh muka. Jatuh muka, jangan salahkan diri. Kalau salahkan diri, korang memang kejam. Korang jantan tak guna. Suppose L kick dia macam ni. Direction badan menghadap sana, bukan menghadap tangan. Handstand, boom. One more time. Handstand, boom. Baru buat kaki L kick. Macam mana nak tahu L kick? Korang baring lah. Baring tengok movie Avengers ke Titanic ke. Korang tengah Titanic kita tengok Titanic, korang nangis. Tapi kaki macam ni kan, korang nangis. So stretch je macam ni sampai korang biasa. Kalau korang nak pegang tangan, pegang kaki pun boleh, pegang jantung pun boleh, pegang kepala pun boleh, pegang tak boleh. Handstand, angkat satu tangan, direction, boom. Okay. Boom. One more time. Boom. Abang payung lagi. Boom. Itulah dia L kick dari Harry Wakaka Crew. See you. So, untuk sesiapa yang nak dapatkan baju dari Wakaka Crew, klik link dekat bawah.